Sentok, wajah mau sekolah, lakukan hahaha, wajah mau. Yeah, yeah. Sentok, wajah mau sekolah, lakukan hahaha, wajah mau. Yeah, yeah. Okay, lari ke dunia depan tu. Tak tengok dia pergi mana. Yo, burung-burung roti. Sekarang kita kena kejar. Kita kena kejar Oti tu, okey. Sebab Oti kat kedai-kedai dah habis tinggalkan motor ni je, apa tak? Motor depan ni. वही तो लोग मार रहे हैं पुलिस वाले। ये देख, गाड़ी में जिप्सी में कच्ची, जिप्सी में कच्ची। अरे, अभी यहाँ भी थोड़ा योगी गाड़ होगी। ए, ए, चल को। चलो। Ya, ini dekat Jenjarum, ha, kat Jenjarum. Jenjarum, kampung ni. Kampung Jenjarum. Ah, sudah habis, sudah habis. Belum sempat susun lagi. Ah. Aduh, yai. Bang, sini lah. Ah, ni. Oh, satu orang tengok berapa ni angkat. Wow. Ah, pendek sini, pendek sini. Ah, sini. Pi buka pi, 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 tolong ambil, tolong ambil. Pi tolong ambil. Kotor, kotor buka satu lagi. Kotor buka satu lagi. Kejap, kejap, kejap. Kejap, kejap, kejap. Saya cek dulu, kejap, kejap. Nanti saya cek dulu. Tolong simpan. Ha. Saya cek dulu. Ha. Saya cek roti dulu sebentar. Saya cek, cek roti dulu. Dah cek nanti ambil. Letak, letak dulu, letak dulu. Letak dulu, letak dulu. Saya cek roti dulu. Kejap, kejap tepi bang. Saya nak tengok roti tali bang. 3, 2, 2, 2. 2. 10. 3, 3, 3, 5. Ah, okey. Habis dah. Le chevaux étaient pignons, les vitons jetaient, et les jantons les hoppas, les gigeons l'étaient, en bois, je les tends, les disponérons. Maaf mengganggu, berita memecahkan. Roti Gardenia sememangnya enak dimakan begitu saja, tapi kalau dah tak ada, tak berapa nak enaklah begitu. Stay at home. Tinggal di rumah.
待在家里. வீட்டிலேயிரு. البقاء في المنزل. غيرتك. أيماني. Manatili sa bahay. Bleib zu Hause. Dai zai jia li. Ghar par raho. Sial kau degil mampus. Pui, bodoh. Grup-grup pokemak-pokemak yang menderu-deru balik kampung. Kau nak melantar beras mak bapak kau secara percuma kan? Kau memang sial punya anak. Lahanat, bodoh. Typical Malaysian bodoh. Bangsat, merempat. Padahlah Tuhan tak kenakan coronavirus kat anak bini kau, laki kau, keturunan tersial kau dah cukup baik. Kalau kau mampus, ni satu lagi. Kepala buta lunyai bapak nyah kau, bodoh. Kepala buta lunyai bapak nyah kau, bodoh! Kepala buta lunyai bapak nyah kau, bodoh! Puki mak kau lah! Puki mak kau lah! Puki mak kau lah! Bodoh! Pui! Coronavirus membuktikan bersepahnya puki mak, puki mak, puki mak! Dekat muka bumi ni, go to hell! Terima kasih Diva AA, aku pun nak coba juga lah maki hamun puki mak puki mak puki mak puki mak kaula ala la lo la ulo ula. Just stay at home. Just stay at home. Just stay at home. Duduklah diam-diam di rumah. Stay at home. Dah tua pun bodoh.